Baiklah, kita masih bersama dengan Shima, orang kuat automotif dalam industri suspension ni. Jadi Shima, ramai yang tahulah sedikit maybe tips-tips kepada mereka kan, macam saya juga mengenali Shima sendiri. Apa yang memberi inspirasi kepada Shima untuk produce brand sendiri? Kita masa tu masa bercinta, saya ikutlah dia pergi track semua. At that time I know nothing about automotive. Macam wah, okey tu je. Dan kemudian bila kita dah berkahwin and kita cakap okay, let's start a business. So kalau yang saya percaya, kalau kita buat benda yang kita suka, like hobby, we like, kita takkan give up. To me lah. So benda yang dia, because of his background, dia cakap he wanted to do a workshop. So we started daripada service absorber itself, maknanya brand lain kita servicing, and then daripada situ kita ambil masa untuk R&D, and then baru kita make sure benda tu memang boleh pakai and everything semua. It took us about 1.5 tahun lah untuk R&D semua. Dan kita okay lah, maybe we are ready. So kita teruskanlah dengan brand F-Tune suspension tu. And Alhamdulillah kita pun dah ada few juga dealers overseas, so yang start kenal brand kita. And it's not just us, we want to do this for Malaysian as well. We want to do this because it's sebab it's a Malaysian product. Of course, pembeli kan bila dengar apa yang dikatakan oleh Shima, menjaga mereka, educate mereka dan sebagainya, ada tak lagi kenapa pelanggan ataupun pembeli datang balik untuk beli suspension ataupun spring F-Tune ni? Kita sekarang ni ada, kita first and foremost kita educate the customer tu. So bermakna kalau dia datang kereta dia berbunyi apa-apa, we will check. And kalau benda tu simple je, memang is FOC. At the same time, we will tell them apa benda yang perlu ni. So mereka ni, customer saya yang keep on coming back ni, dia orang suka sebab kita bukan hard sell. Maknanya kita akan bagi tahu dengan dia, okay, kalau you beli standard, apa yang dia punya tempoh masa bila tukar. Kalau you nak pakai adjustable absorber, apa dia. Tapi kalau you nak pakai lebih lama dan you nak selesa dan you ni jenis yang outstation, Johor KL macam mana? Ya, sesuai untuk kereta-kereta kita, spesifik untuk kita lah kan. So and then juga kereta kepada what is your need. So katakanlah kalau you memang dah bawa, you memang kereta tu is a family car, you jangan dah beli yang spek dia macam nak pergi track, memang sakit lah. Memang ni, so you boleh ada comfort. So let's say you don't have a budget. Okay, betul lah, tak boleh lah macam mana. Okay, tak apa. Whatever that you have, existing absorber you, macam F2, kita service dia, kita rebuffkan dia balik. Dan rebuff tu bermakna kita formula dekat dalam absorber tu kita buka, kita susun balik mengikut formula F2 dan mengikut apa yang customer nak. Huyo, itu yang terror tu, jagen-jagen tu. Wai, tabik I nak tabik sikit I pun tak tahu. Bagaimana anda melihat ekosistem dan juga pembangunan industri suspension kat Malaysia ni? Mereka ni sekarang ni dah lebih knowledgeable. Maknanya diorang kalau diorang nak beli sesuatu produk tu, diorang akan study dulu. Okey, produk ni boleh tahan berapa lama, produk ni boleh servis ke tak, produk ni boleh laras ke tak. So I think daripada segi tu benda tu dah jadi bagus sebab ramai orang mencari local product daripada yang di luar sana, because they understand apa-apa berlaku diorang boleh datang balik, dan benda tu secara automatiknya membantu ekonomi negara juga. So ni dan daripada segi pendidikan, kita juga ada dah banyak juga kolej-kolej automotif di luar sana yang
ambil tahu juga pasal suspension ni. Melalui MARii juga Shima, workshop transformation program adalah program yang baiklah kepada semua SMEs, pembengkel, mekanik semua, kerana boleh mendapat lebih knowledge lah. Kan? Betul. Saya sebenarnya memang join WTP. Dalam industri ni selain kita nampak benda tu hanya sebagai sales point, kita juga kena bantu the next generation daripada apa yang kita boleh buat. So takkanlah saya nak pergi college yang ni, jadi saya memang link dengan college automotif. Jadi kita ada ambil student untuk practical, and then kita understand yang pembuat suspension ni adalah specialist, sama juga dengan engine maker. So macam saya, staff saya tak panggil orang foreman, saya panggil orang technician, because to me is a is very technical thing. So kita yelah, apa-apa pun dia tak jadi overnight kan. So kita start somewhere, so that insya-Allah maybe usahawan automotif yang lain boleh follow. Kita try lah. Yes, of course. Kita try. Memang anak-anak muda kat luar sana, mereka mempunyai skill masing-masing ya. Betul, yang very good actually. Yes, terutama sekali kita Teroka Tech sendiri ingin beri, orang kata, penghargaan and promote our own talent sendiri dekat Malaysia ni. Memang ramai sangat, termasuklah F-Tune Shima dengan Farouk dan juga your team. Ada peminat, ramai peminat yang mengikuti F-Tune ini, termasuklah peminat Shima sendiri. Beliau ingin bertanyalah tentang sesuatu yang boleh educate kepada semua. Hai, nama saya Syuhada. Saya berminat dalam bidang automotif. So, saya nak tanya, macam mana kita nak tahu suspension kita tu perlu disegarkan? Alright, hi. So terima kasih kepada soalan tu. Secara basic, kalau kita pakai standard absorber, bermakna standard absorber ni yang kalau kita pergi kereta, absorber tu memang dah ada sekali. Yang itu di antara 50,000 ke 80,000 kilometer memang sepatutnya dah kena tukar lah. Tapi depending juga macam mana cara penggunaan dia. Kalau dia memang pakai jenis yang lasak-lasak tu, mungkin sebelum 50,000 tu dah bunyi-bunyi lah. So maknanya itu satu indication that you kena come and check. Second, kalau you rasa kereta you dah macam tak level, tersengit ke, dan kemungkinan absorber itu dah habis minyak ataupun dia dah bocor, yang tu kena tukar. Ketiganya, apabila dia ada bunyi anak tikus, kita panggil lah dalam automotif ni, kita panggil anak tikus, anak ayam cik tu, is better untuk you check juga. Sebab walaupun ianya bukan absorber itself, tapi mungkin dia dah berjangkit kepada bushing-bushing yang wear and tear tu. Bermakna, the getah-getah tu mungkin dia dah getah tu dah keras, dia dah crack. So benda-benda tu menunjuk, indikasilah that you kena datang untuk check what's going on. Sebab dia suspensi ni dia adalah satu sistem. So dalam suspension tu dia ada absorber, dia ada bushing, dia ada semualah. So benda-benda tu dia berhubung kait. So kalau you notice dia terlanggar lubang, dia dung macam tu, and then after that marilah datang yang kita check. So far kalau benda tu tidak serius, selalu memang FOC je. Cuma you kena datang, you kena buat appointment dulu. Kalau kat F2 ni, kalau checking memang free. Cuma kena buat appointment. Jangan datang terjah. Sementara PKP ni memang jangan datang terjah. Okey, terima kasih. Saya harap boleh menjawab soalan tu lah. Sudah pasti, saya dengar pun saya nak pergi F-Tune sekarang juga untuk check. Siap dengan indikasi ada suara semua bunyi, kena tukarlah suspension tu kan, kena check. Okey, saya harap Shima sedikit sebanyak telah pun explain lah tentang apa yang ditanya oleh peminat kita. Dan seterusnya, kita nak tahu juga the future of F-Tune. Dari segi teknologi, kejuruteraan dan juga design. Apa planning dia untuk masa hadapan? So sekarang ni kita
tengah move on to, memang kita ni sentiasa ada R&D sebab kita ada engineering department. So kita dah buat twin tube system, kita dah buat monotube system, kita dah buat inverted monotube system, dan kita ada three ways monotube system. Now kita memang ada project dengan collaboration dengan one of the college, dan juga kita tengah sebab ada teknologi yang di luar sana yang kita cuba bangunkan, tapi kita juga nak kena tengok dengan keadaan di Malaysia ni lah. Jadi ada sistem yang sekarang ni dia menggunakan minyak. Soon kita nak create menggunakan tanpa guna minyak. Wow. Dan New teknologi kan? New teknologi. Saya tak boleh nak reveal lagi benda tu. Secret. Tapi yes, kita memang R&D sekarang ni. Dan juga kita sekarang ni absorber kita boleh link dengan satu jenama luar negara ni, dipanggil EDFC. Kita boleh buat kat Malaysia ni banyak sangat engineer ni boleh buat, tapi kita juga perlu mencari kos yang mampu milik, sebab kita nak buktikan that orang Malaysia pun mampu ada teknologi ni. So sekarang ni dia mahal lah sebab kita terpaksa menggunakan produk jenama lain. Tapi yes, kita R&D sekarang ni untuk buat produk menjadi produk Malaysia yang semua kereta boleh pakai. Bermakna bukan setakat sport car saja. Dan selain itu juga kita the next matlamat adalah untuk semua local, especially rakyat Malaysia menggunakan produk Malaysia. Bukanlah F-Tune sahaja, tapi menggunakan produk Malaysia juga, sebab saya rasa bagi saya lah the only way untuk kita bangunkan Malaysia ni adalah by having a good economy. So kita ada ramai creator, kita ada ramai engineer, kita ada ramai usahawan automotif yang sangat-sangat kreatif, yang sangat bagus. Tapi sayangnya kita juga ada not all, tapi kadang-kadang the opportunity tu tak sampai. Ada tapi mungkin tak sampai. So it's not just saya bukan nak preach F-Tune sahaja, tapi saya rasa kawan-kawan automotif saya banyak idea dan banyak cara untuk memajukan our own industry. Sebab kita pengeluar kereta kan, soon kita boleh letakkan that, you know, like we have our own product made in Malaysia, like not just October and everything. Sudah pasti itulah impian F-Tune Racing Suspension, dan kita harapkan semuanya berjalan dengan lancar, dan kita memang banggalah dengan usahawan seperti F-Tune bersama-sama dengan usahawan wanita dalam automotif ni. Jadi kita ucapkan all the very best for the future, and thank you so much. Terima kasih kerana bersama kami di Teroka Tech, Shima. Thank you so much. Terima kasih sebab approach saya interview, and saya harap interview ni boleh memberi manfaat pada kita semua. And terima kasih kerana sudi interview saya hari ini.